Cuma orang kata peak season selalu banyak barang tak bagilah kalau boleh. Inilah. Tak payah cuti hari tu. Oh, tak boleh. Cakap tak boleh dulu kau lah, tak boleh. Bawa bersabar. Panjang betul dia punya ni. Dia boleh bakar 4 roti pun. Oh, 8. 8. Oh, sekali ni. 8 ke 4? Belah ni tu. Kau tak tengok panjang macam. Dia panas sebab dulu aku cakap. Belah kaki belah tak tak? Ha? Tak tengok? Belah ni je? Belah kanan tak? Belah kaki tu pun tak tak? Tak tak. Ini pun imagination tu.